Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Eh, Datuk Ibu soalan nombor 6. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam perpaduan. Datuk Ibu Tua, menangani kos sara hidup secara tuntas dan menyeluruh merupakan satu usaha berterusan dan panjang kos sara hidup bukan hanya masalah ekonomi tetapi masalah ekonomi semata tetapi terdapat cabaran yang melibatkan pelbagai dimensi. Dalam hubungan ini, inisiatif yang dirangka oleh Majlis Tindakan Sara Hidup Negara ataupun NAKOL yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan menumpukan kepada strategi serampang dua mata. Iaitu pertama, untuk menangani kenaikan harga barangan dan perkhidmatan dan kedua, untuk meningkatkan uh, pendapatan rakyat. Ini adalah kerana secara realitinya, kos sara hidup timbul kerana kuasa beli rakyat tidak dapat menampung perbelanjaan. Maksudnya tidak ada disposable income. Ahli yang berhormat um, tentu sekali sedia maklum bahawa rakyat mengeluarkan uh, perbelanjaan bagi keperluan utama iaitu makanan dan minuman, perumahan, pengangkutan, pendidikan, kesihatan dan juga utiliti. Menyedari bahawa isu kos sara hidup ini merentasi bidang tugas banyak kementerian dan agensi maka selaras dengan nama Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup ya yang ditambah uh, tema rujukannya pada uh, apa ni kerajaan pada hari ini Kementerian ini diberi kuasa untuk melaksanakan tanggungjawab berkaitan kosar hidup dengan lebih efektif dan efisien dan mendukung pendekatan keseluruhan kerajaan whole of government approach dan whole of nation approach. Tanggungjawab KPDN bukan lagi hanya bersifat urus tia dan penyelaras semata-mata malah bertindak untuk mengkaji serta menganalisa kesan dan juga implikasi pelaksanaan polisi dan program kerajaan terhadap kos sara hidup rakyat. Tuan Yang di-Pertua, kita ada tiga cabaran yang dihadapi oleh nakol dalam usaha untuk menangani kos sara hidup. Satu, ialah pemberian subsidi secara bersasar. Ini adalah cabaran yang pertama. Kedua, ketirisan subsidi dan tiga, kenaikan harga barangan yang didorong oleh faktor luaran. Pada ketika ini sedang berlangsung ya pada ketika ini, iaitu minggu ini sedang berlangsung makmal kosar hidup subsidi bersasar yang dikendalikan oleh KBDN bersama Kementerian Keuangan dan Kementerian Ekonomi bagi menetapkan kumpulan penerima faedah subsidi bersasar iaitu apa dia barangan ataupun keperluan yang akan disubsidikan. Ya? Dan um, juga mekanisme, pertama kita perlu kenal pasti produk, kedua kita perlu kenal pasti siapa yang harus uh, menerimanya uh, bantuan uh, subsidi bersasar ini dan ketiga kita perlu kenal pasti uh, mekanisme ya. Kita ingin memberi jaminan bahawa kumpulan yang paling terkesan dengan kos sara hidup akan menjadi penerima bantuan subsidi yang paling utama Ingin juga menyatakan kita ada rancangan jangka masa pendek, jangka masa sederhana dan juga jangka masa panjang jangka masa pendek uh, dari segi kita um, menangani kos pengeluaran ya melaksanakan um, peniagaan contohnya ya kita um, ada dua aspek tadi iaitu rahmah dan daya uh, Tuan Yang di-Pertua, titah diraja semalam pada pembukaan penggal kedua Parlimen ke-15 menyentuh semangat insan serta inisiatif rahmah dan daya yang mampu membawa perubahan dalam memberikan jaringan perlindungan sosial dan seterusnya membendung kos hari hidup. Jadi, perancangan jangka masa pendek ialah payung rahmah ya, kerana keadaan sekarang rakyat begitu tertekan. Ada beberapa inisiatif di bawah payung rahmah, satunya ialah bakul rahmah kedua ialah jualan rahmah, ketiga ialah pakej rahmah, keempat ialah kafe rahmah dan kelima menu rahmah ya. Um jualan rahmah ni uh, bakul rahmah ialah bakul makanan yang kita berikan. Jualan rahmah ialah uh, kerjasama dengan pasar raya uh, besar dan pasar raya ya di mana kita memberi permit notis jualan murah bagi jualan rahmah sehingga maksimum 4 bulan berbanding 1 bulan uh, sekarang ini. Menteri boleh ringkaskan tidak? ya uh, terima kasih tuan di tua seterusnya uh, kita juga ada langkah uh, uh, inisiatif Uh, daya supaya kumpulan sasaran kementerian dapat menjana pendapatan di dalam sektor perdagangan dan pengedaran. Uh, ini uh, kita telah memperkenalkan program rezeki suri yang kita sasarkan kepada wanita suri rumah untuk memberi peluang kepada suri rumah untuk mendapat uh, menambahkan pendapatan. Dan kita juga meneruskan program pembangunan franchise mikro dan franchise mampu milik untuk membantu golongan M40 dan B40. Jadi uh, seterusnya jadi inilah uh, yang kita sedang lakukan untuk menangani masalah kos sari hidup kini. Terima kasih. Terima kasih.